와라. 이게 프로모래. 두러리로 두러리로 바로 반잔. 야 이봉이. 아 그래? 아 잠들어. 팔라톤 satu grup. Amboi. Go Zanjo. Go guys, go. Shit. Kau kena buat dua loop kot. Satu loop baru 12 kilo je. Kau ini nak buat 3 round je. Jom. Jom. Kita guys. Sekarang boleh saka kat Bali je. Kena bawa bini sekali lah tu. Tak berhenti ya?